Hi, welcome back to my channel. It's me, Irwan Hisham from Kuala Lumpur, Malaysia. How are you guys doing today? Hopefully, you guys are doing well too. Apa khabar semua? Saya seorang komposer, penulis lirik dan pelajar muzik. Dan pada hari ini kita akan buat reaction. Kali pertamanya untuk artis Agnes Monica. Dulu saya ingat lagi saya pernah suka lagu Agnes Monica, lagu Matahariku. Tapi dah lama lagu tu kan, lebih 7 tahun, 8 tahun lepas. Tak silap saya lah. Alright, so kalau saya silap, minta maaf ya. Kita akan teruskan dengan reaction. Banyak dah subscribers rancangan saya minta subscribe, minta dengar, minta saya dengar, minta saya react lagu Agnes Monica. So kita teruskan ya. Saya pilih full orchestra Agnes Mo, Cinta di Hujung Jalan Jerah. Oh, dan begitu indah. Konser Raya 25 tahun Indonesia. Wow. Cantiknya. I mean, pentas pun cantik. Wow, kat mana ni? Besarnya. Boys. Tacky. Exaggerated. Coward. My God, stage dia. Wow, I like the stage though. Arrogance. Dah macam American Music Award gitu. Harsh words. Indifference. Dia kuat sikit lah. Concert ni. Just look at the stage. Appreciate this type of you know, staging is cantik. Bezanya penyanyi profesional kan, dekat first note tu pun dah terasa kan. The microphone is so sensitive, eh? Tengok eh, kejap eh. Just look at the lightings, eh? Cantik je. Pernah ada dekat Genting Highland ni. It's movable.
This is how you sing live, eh? With all your heart. And the music. Oh, mashup, like we're lying. Sorry, dia cantik sangat stage ni. I terpesona. Suara, music, the stage complement each other. Sekejap sangat. Itulah bezanya kalau superstar nyanyi kan. Bila superstar nyanyi, kita rasa leka. Kita rasa masa panjang tu macam pendek. Lepas tu rasa tak puas. Itulah bezanya superstar kan. No wonder lah she's a superstar dekat Indonesia kan. Kita bila dengar penyanyi, bila dia deliver dengan sepenuh hatinya, saya sebab dalam bidang composition lagu kan, buat lagu and then buat lirik, okay? Now, belajar muzik pula. Kita dengar semua aspect tau, kita appreciate sangat. Dia punya effort tu lain tau. Dia nyanyi live tu, tengok. Kita zadalah beradalah. Well, I tak familiar lagu tapi I captured that melody just now tu. Tengok dia punya dengan nyanyi dengan penuh hati perasaan kan. Lepas tu kalau kita perasan tadi ada macam crowds dia apa macam jerit ke apa ke kan, dia tetap dengan dalam elemen dia. Dia tetap dalam dia punya apa, she's in her world kan. Dia deliver, dia tak fikir. Maksudnya kau jerit lah macam mana pun, dia tetap akan memberikan yang yelah, sebab dia ada tanggungjawab yang besar. Dia apa, sebagai seorang penyanyi, you have a responsibility to deliver the song as the way it's supposed to be, as supposed the way it's meant to be. Macam tadi lah bila dia nyanyi lagu Melly Go Slow kan, kalau
Mel Gusto dengar, Mel Gusto tengok pun, Mel Gusto akan definitely she's gonna be very proud, gonna feel so proud that the singer delivering the song as the way it's supposed to be with whole apa heart, huh? Macam tu lah jadi penyanyi. Kalau kita nak jadi penyanyi yang baru-baru ni kan, bila kita nak perform, kita jadikan macam Agnes. Kita tengok the way Agnes Monica perform tadi kan, terpukau. Ha, macam la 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 la, dia tak ada pun nak main-main, nak senyum-senyum ke apa-apa, sebab lagu tu lagu sedih. Tak, I cakap ni nak bagi tips kat penyanyi-penyanyi baru, okey. Jangan jangan lagu sedih, kita boleh senyum-senyum lah. Ni tak nak, kita kena menjiwai daripada awal, daripada first note tu lagi. Ha, janganlah macam, you know, take for granted kan. Buat apa kalau kita composer, kita buat lagu sedih, tiba-tiba dia senyum-senyum, tak serius, lepas tu tak nyanyi sepenuh hati. Tengok tadi when she's belting kan, belting tu yang jerit-jerit tu kan. Dia cuba sedaya upaya macam, as a singer, you have to reach the notes, ya? Walaupun notes tu tinggi, that is just what she did just now. She hits all the high notes, ya? Tarik semua macam, dengan expression muka pun tak kisah dah muka ke mana dah, ha? Asalkan you hit the right notes, ha? Sorry lah pakcik blete hari ni, eh. Okay. I stop blete, alright? I give 5 star, ya? Macam tu lah. Nyanyi macam tu. Nyanyi macam Agnes Monica, okay? I bagi tips. I cakap ni kepada mereka yang nak jadi penyanyi profesional. Nak jadi profesional macam ni lah. Sebab Aidil dah berapa puluh penyanyi dah Aidil kan. Ni tak, kadang-kadang ada juga yang penyanyi macam kita nak apa, yang betul-betul dia konon-konon dia belajar vokal dekat dengan apa cikgu yang lebih popular kan. Dia datang jumpa kita, tak nak cakap. Masa saya itulah kita kena dengar cakap nasihat orang gitu kan, kalau nak kita maju kan. Saya masih lagi belajar, saya masih lagi belum, saya tak cakap saya terror ke apa, masih lagi belajar. Saya harap saya pun akan dapat buat lagu-lagu yang sehebat macam lagu Melly Melly Go Slow tu. Banyak lagu-lagu hebat, Kapan Gantungku, lagu-lagu yang saya suka, Cerita Cintaku, Memberi Harapan Hingga Sangguku, lagu lagu lama Kelly Melly Grosso yang saya suka lah dulu. Lagu apa, lagu Irwan Shah, lagu Kutemukan Dalam Penantian Cinta Sejati Menabi. Nampak je macam lagu tu macam Kutemukan, but the melody is so beautiful, the song is so catchy, I pun suka. Alright, terima kasih kerana meng-request lagu Agnes Mo, okay? Terima kasih kerana menonton Bapak Beleter. Bapak ke? Aku bapak. Sorry, I'm trying to speak Indonesian. Tak jadi. Terima kasih kerana mendengar sesi Beleter daripada saya, ya? Tak adalah, kita nak bagi tips, kan? Supaya kita boleh belajar selain, kita boleh grow, eh? We can grow, eh? Okay, Assalamualaikum. Peace. Jangan lupa subscribe to my channel, ya? Ianya adalah gratis, dan sekiranya anda subscribe, kita akan rasa lebih apa, bersemangat. Betul, I tell you, bila I terima komen, bila I dapat subscriber kan, bila I check I punya handphone macam, macam ramai subscribe, banyaknya komen, rasa macam kita dihargai, rasa macam so terima kasihlah yang komen-komen tu, yang bagi kata-kata semangat, ya, betul. I hargai sangat sebab itu. Terima kasih tau. Okay, bye, assalamualaikum.